dari segi kerajaan, sokongan, bantuan, semua kita sediakan. Tapi kalau orang Melayu tak nak juga, tak ada apa yang boleh dibuat untuk menentukan dan memberi jaminan pada mereka. Soal mereka duduk di bandar, kemampuan mereka beli rumah yang tinggi bergantung kepada bagaimana mereka sendiri ubah diri mereka untuk mereka mengupayakan. Jadi atas sebab itulah kerajaan menyediakan pelbagai peluang, tetapi kerajaan tidak mengambil pendekatan untuk menyuap. Kerana usaha ataupun pendekatan menyuap itu tidak akan membawa dan menyelesaikan secara jangka panjang. Jadi kita perlu sentiasa menyaran kepada semua kaum, termasuklah kepada orang Melayu, supaya mereka ambil peluang, ambil manfaat, kerja kuat, bahawa kerajaan itu hanya memudah cara. Kerajaan tak boleh dilihat sebagai sebagai orang yang menanggung kita. Ibu bapa kita pun lahirkan kita, dia takkan tanggung kita bila kita dah besar. Apatah lagi kerajaan. Kalau kita ambil sikap sebagai dewasa, bila kita dewasa, mak bapak kita mesti juga tanggung kita, sehingga mak bapak kita pun mati cepat. Jadi kalau kita ubah sikap itu, bahawa kerajaan hanya sebagai pemudah cara, orang Melayu boleh boleh berjaya. Tapi kalau mereka masih anggap tak apalah, biar relax, tak payah buat apa-apa, kerajaan ada, itu mulanya mereka akan gagal. Jadi atas sebab itulah kita berharap supaya kita dapat meletakkan nilai yang betul, apatah lagi dalam zaman globalisasi, zaman cabaran dan persaingan yang begitu sengit pada hari ini. Kita hendak supaya semua rakyat Malaysia, termasuklah orang Melayu, supaya mereka bergerak secara global. Bila mereka bergerak luar daripada kawasan, tak ada mana-mana kerajaan yang ada boleh bantu mereka. So, usaha untuk mengubah pemikiran mereka adalah satu usaha berterusan yang perlu menjadi tanggungjawab kita bersama. Barulah kita boleh berjaya. Kalau kerajaan saja committed, tapi yang orang Melayu yang kita sediakan semua tak berusaha, kita akan gagal. Banyak duit kita akan keluar, tapi kita tak akan capai sasaran.